jadi. Selamat hari jadi. Happy birthday, Tonton. Selamat hari jadi, Tonton. Selamat hari jadi, Tonton. Happy birthday, Tonton. Guys, jangan lupa untuk langgan Tonton. Dahlah murah. Setia pula tu, RM9.90 je. RM9.90 je pun. Semua favourite korang, RM9.90 je. Lenona Aurora Dreams, set koleksi bantal empuk dan gebu menawarkan pengalaman tidur yang tiada tandingannya, umpama tidur di hotel mewah. Direka khas daripada bahan berkualiti tinggi dan reka bentuk elastik bagi memberikan keselesaan dan kesegaran maksimum ketika tidur sepanjang masa. Layari www.lenona.com.my. Lenona, sentuhan elegan cita rasa anda. Badan anda sihat, tetapi adakah mulut anda sihat? Gunalah Colgate Total dengan teknologi Breath Amino yang dipertingkatkan melawan plak bakteria untuk 12 jam tanpa henti. Colgate Total Plaque Release. PH958, runway 14 right. Gentlemen, PH958, cabin crew, be seated for landing. Thank you for choosing Fly FM. Hey, Matt. Kita dah lambat ni, Matt. Hey, you need to speak English now. Hey, bro, we're late, bro. Hey, it's okay, let's go. It's Ian and Honeth on the Fly Breakfast. Best. Kelakar. Chill-chill je. Meletup. Scene dia bergaduh yang last kali tu sebab dia nampak sangat real lah. Part yang Reza dengan Sofia menangis together. Race kereta tu, dia ada drift-drift sikit. I suka scene yang romantik dekat air terjun tu. Cantik gila. I love the last part. Sedih tu dia macam sampai lah. Sebab kelakar and ada Alif Sata. Storyline best gila and kelakar. 10/10. 7? Infinity. Cloud 9, kelembutan karamel dan nougat, kekacauan sedap, diseluti coklat enak. Cloud 9, kelazatan tak terhingga. Dapatkan arah kiblat, doa harian dan Al-Quran secara digital di aplikasi Waktu Solat Malaysia, kini berwajah baru. Alamak, hari pertama tuition. Risaunya. Jangan risau. Inilah rahsia kita kekal yakin. Enchanté Audisens Baharu. Untuk kegunaan harian. Wangian manis buah dan bunga. Untuk detik penuh istimewa. Enchanté Audisens Baharu. Mungkin hadiah juga dari dia untuk saya. Berusaha jugalah kalau boleh nak umur sendiri. Ya. Ribuan terima kasih bagi saya satu hadiah besar. Mak kita dah tunggu lama dah rumah baru. Gembira benar. Eh? Marilah dianjur kasih ni dengan POTMB ni memang TikTok lah sini. Selesa sangat.